Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan. Pada hari ini saya akan membuat baik pulih peralatan elektrik, yang mana peralatan elektrik yang saya dapat daripada customer adalah striker, dan striker ni daripada jenama yang sama. Kalau awak boleh tengok Panasonic, yang ini pun sama Panasonic, cuma modelnya adalah berbeza, yang mana seperti yang awak boleh tengok, model ni adalah PI850 dan model ni agak lama, dan satu lagi adalah model PI8502. So ni merupakan striker yang saya dapat daripada customer, yang mana bagi striker yang pertama ni, customer ni mengadu bahawa striker dia dapat hidup, cuma tombol ini dia tak boleh laras nak bagi panas. Kita nak tingkatkan panas ataupun nak turunkan panas tu tak boleh. Dan bila saya dapat, bila customer bagi, saya dapat rasa lah yang ada sesuatu komponen dekat dalam tu yang tertanggal ataupun pecah ataupun patah. So kejap lagi kita akan buka lah, kita sama-sama akan buka. Cuma striker ni dia still dapat hidup. Dan bagi striker yang kedua ni, customer ni mengadulah yang striker ni langsung tak boleh hidup, lampu indikator tak berfungsi. Tapi bila kita on, tengok dia tak ada lampu. Cuma bila kita pakai ni NCV ni, non contact voltage, dia ada dia ada current lah. Cuma striker ni tak panas. Sedangkan ni tak panas ni. So kejap lagi kita akan sama-sama buka. So ok, baiklah, setelah kita buka tadi dan saya dapati bahawa sebenarnya bunyi yang terdapat di dalam striker tu adalah ni, yang mana ni merupakan nampak ni merupakan casing bagi termostat tu. Dan termostat ni dia punya pelaras ni dia terbuka, dia terbuka. So sebab itulah kita tak boleh nak laraskan suhu bagi striker ni. Kalau ikutkan dia macam ni kan. So kita pasang, so kita boleh laraskan lah, dia ada bunyi. Tapi yang tadi tu tak boleh. So sebenarnya ni sahaja masalah dia, dan kita akan pasang balik lah striker ni. Okay, ini merupakan striker yang first bank permulaan tadi, yang mana customer mengadu bahawa tombol ni tak boleh hidup, tak boleh laras. Sekarang ni dah ada bunyi dah, dan tak ada dah bunyi komponen yang tercabut tadi. So kita dah pasang casing bagi termostat tu, dan kita try on eh. Okey, nampaknya lampu telah menyala. So nampaknya untuk striker yang pertama ni dah selesai, dan kita akan beralih kepada striker yang kedua. Ok, baiklah, yang ni merupakan striker yang kedua, di mana macam yang saya cakapkan tadi, customer mengadu bahawa strikernya tak boleh hidup dan lampu indikator pun tidak berfungsi. Tapi bila kita try on, lampu indikator tak berfungsi kan, bila kita try on dan kita pakai NCV ni,
atau namanya non contact voltage. Bila kita try, kita dapati bahawa sebenarnya ada current, ada voltan yang masuk, ada arus, tapi lampu indicator tak menyala. Ada current kan. So kita akan try buka lah, dan tak panas pun, tak panas. Dan kita akan try buka, kita tengok apa kerosakan yang terdapat pada strika yang kedua ni. Let's go. So bagi strika yang kedua ni, setelah kita buka tadi, dan saya dapati bahawa voltan ada, still ada current yang masuk ke dalam striker, tetapi kita dapati bahawa sambungan daripada neutral, kabel neutral dari dia punya kabel striker tu putus dengan tercabut, okay? Tercabut. So litar tu tak lengkap. So kiranya kalau tak lengkap, memang striker tu tak akan berfungsi lah. So kita akan cuba sambungkan balik. Okay, ni dia putus, dia pendek dah. So kita akan sambungkan balik kedua-dua kabel ni, dan kita akan letakkan connector pada, kita akan ketatkan lah connector dia supaya sambungan tu bagus semula. Okay, okay, baiklah. Ni tadi kabel yang pendek tu terputus. So kita akan jalurkan dia lagi panjang sikit. So dia dah panjang dah. So kita akan pintalkan pakai pelayar ni supaya kabel tu ketat, dia tak, so dia tak putus lah macam yang tadi. Baiklah, setelah pintalkan kabel neutral ni, kita akan masukkan balik ke dalam connector dia. So, kita akan ketatkan menggunakan pelayan ataupun pelayan lencung tirus lah. Bagi ketat. So ni bagi striker yang kedua ni sebenarnya adalah penyebab utama kenapa voltan yang dibekalkan tu ada masuk, ada kemasukan, tetapi striker ni tak berfungsi, lampu indicator tak menyala disebabkan kabel neutral terputus. So kita dah sambungkan balik. So jom kita pasangkan semula striker ni. So setelah kita kenal pasti masalah yang terdapat pada striker kedua ni, simptom kenapa striker ni tak menyala dan tak panas dan lampu indicator tak menyala, kita dapat tengok lah yang mana kabel pada neutral tu tercabut dan kita dah pasangkan balik. So kita akan on dan kita akan tengok. Okay, lampu dah menyala. Okay, dah menyala. Dan kita dapat rasa lah haba pada striker ni. Okay, oleh itu bagi striker yang pertama ni dan striker kedua, kita telah selesaikan, kita telah baik pulih, dan setakat itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.